Bab 19 Mary Kaaf, Ha'a, Ya'a, Ain, Sa'ad Ini ialah perihal limpahan rahmat Tuhanmu, Wahai Muhammad Peace be upon him, kepada hambanya Zakaria. Ingatkanlah peristiwa ketika Nabi Zakaria berdoa kepada Tuhannya dengan doa permohonan secara perlahan, dia merayu dengan berkata, "Wahai Tuhanku, sesungguhnya telah lemahlah tulang-tulangku dan telah putih melepaklah uban kepalaku dan aku wahai Tuhanku tidak pernah merasa hampa dengan doa permohonanku kepadamu." Dan sesungguhnya aku merasa bimbang akan kecuaian kaum kerabatku menyempurnakan tugas-tugas agama sepeninggalanku dan isteriku pula adalah seorang yang mandul oleh itu kurniakanlah daku dari sisimu seorang anak lelaki yang layak mewarisi daku juga mewarisi keluarga nabi Yaakob dan jadikanlah dia wahai tuhanku seorang yang diridhai serta disukai Nabi Zakaria diseru setelah dikabulkan doanya Wahai Zakaria sesungguhnya kami memberikan khabar yang menggembirakanmu dengan mengurniakan seorang anak lelaki bernama Yahya yang kami tidak pernah jadikan sebelum itu seorang pun yang senama dengannya Nabi Zakaria bertanya Wahai Tuhanku Bagaimanakah caranya aku akan beroleh seorang anak sedang isteriku adalah seorang yang mandul dan aku sendiri pula telah sampai head umur yang setua-tuanya? Penyeru itu menjawab, demikian keadaannya janganlah dihairankan, Tuhanmu berfirman, hal itu mudah bagiku kerana sesungguhnya aku telah menciptakanmu dahulu, sedang engkau pada masa itu belum ada sebarang apapun. Nabi Zakaria merayu lagi, Wahai Tuhanku, jadikanlah satu tanda bagiku, yang menunjukkan isteriku mengandung, Allah Ta'ala berfirman, tandamu itu ialah engkau tidak akan dapat berkata-kata dengan orang ramai selama tiga malam, sedang engkau dalam keadaan sihat. Maka dia pun keluar mendapatkan kaumnya dari mihrab tempat sembahyangnya lalu dia memberi isyarat kepada mereka hendaklah kamu bertasbih mengerjakan ibadat kepada Allah pagi dan petang Wahai Yahya terimalah kitab itu serta amalkanlah dengan bersungguh-sungguh dan kami berikan kepadanya hikmat kebijaksanaan semasa dia masih kanak-kanak dan kami mengurniakannya rahmat dari sisi kami serta kelebihan yang kembang manfaatnya dan dia seorang yang bertakwa dan dia taat serta berbuat baik kepada ibu bapanya dan dia pula tidak sombong angkuh atau derhaka dan kami limpahkan kepadanya selamat sejahtera pada hari dia diperanakkan dan pada hari dia mati serta pada hari dia dibangkitkan hidup semula pada hari kiamat dan bacakanlah wahai Muhammad peace be upon him di dalam kitab al-Quran ini perihal Maryam ketika dia memencilkan diri dari keluarganya di sebuah tempat sebelah timur Kemudian Maryam membuat dinding untuk melindungi dirinya dari mereka maka kami hantarkan kepadanya roh dari kami lalu dia menyamar diri kepadanya sebagai seorang lelaki yang sempurna bentuk kejadiannya Maryam berkata sesungguhnya aku berlindung kepada Allah Ar-Rahman daripada gangguanmu kalaulah engkau seorang yang bertakwa dia berkata, sesungguhnya aku pesuruh Tuhanmu untuk menyebabkanmu dikurniakan seorang anak yang suci. Maryam bertanya dengan cemas, bagaimanakah aku akan beroleh seorang anak lelaki padahal aku tidak pernah disentuh oleh seorang lelaki pun dan aku pula bukan perempuan jahat. Dia menjawab demikianlah keadaannya tak usahlah dihairankan Tuhanmu berfirman hal itu mudah bagiku dan kami hendak menjadikan pemberian anak itu sebagai satu tanda yang membuktikan kekuasaan kami untuk umat manusia dan sebagai satu rahmat dari kami dan hal itu adalah satu perkara yang telah ditetapkan berlakunya Maka Maryam hamilah mengandungnya, lalu dia memencilkan diri dengan kandungannya itu ke sebuah tempat yang jauh. Ketika dia hendak bersalin, maka sakit beranak itu memaksanya, pergi bersandar, ke pangkal sebatang pohon tamar kurma, dia berkata alangkah baiknya kalau aku mati sebelum ini dan menjadilah aku sesuatu yang dilupakan orang dan tidak dikenang-kenang. Lalu dia diseru dari sebelah bawahnya, Janganlah engkau berduka cita, Wahai Maryam, sesungguhnya Tuhanmu telah menjadikan di bawahmu sebatang anak sungai. Dan gegarlah ke arahmu batang pohon tamar itu, supaya gugur kepadamu buah tamar yang masak. Maka makanlah dan minumlah serta bertenanglah hati dari segala yang merunsingkan. Kemudian kalau engkau melihat seseorang manusia maka katakanlah sesungguhnya aku bernazar dia membisu kerana Allah Ar-Rahman setelah aku menyatakan yang demikian maka aku tidak akan berkata-kata kepada sesiapa pun dari kalangan manusia pada hari ini Kemudian baliklah dia kepada kaumnya dengan mendokong anaknya mereka pun menempelaknya dengan berkata wahai Maryam Sesungguhnya engkau telah melakukan suatu perkara yang besar salahnya. Wahai saudara perempuan Harun, bapamu bukanlah seorang yang buruk akhlaknya dan ibumu pula bukanlah seorang perempuan jahat. Maka Maryam segera menunjuk kepada anaknya. Mereka berkata dengan hairannya, bagaimana kami boleh berkata-kata dengan seorang yang masih kanak-kanak dalam buaian? Dia menjawab Sesungguhnya aku ini hamba Allah Dia telah memberikan kepadaku kitab Injil dan Dia telah menjadikan daku seorang nabi Dan Dia menjadikan daku seorang yang berkat di mana sahaja aku berada dan diperintahkan daku mengerjakan sembahyang dan memberi zakat selagi aku hidup serta diperintahkan daku taat dan berbuat baik kepada ibuku dan dia tidak menjadikan daku seorang yang sombong tak boh atau derhaka. Dan segala keselamatan serta kesejahteraan dilimpahkan kepadaku pada hari aku diperanakkan dan pada hari aku mati, serta pada hari aku dibangkitkan hidup semula pada hari kiamat. Yang demikian sifat-sifatnya itulah Isa ibni Maryam. Keterangan yang tersebut ialah keterangan yang sebenar-benarnya, yang mereka ragu-ragu dan berselisihan padanya. Tiadalah layak bagi Allah mempunyai anak. Maha sucilah ia, apabila menetapkan jadinya sesuatu perkara, maka hanyalah dia berfirman kepadanya, jadilah engkau, lalu menjadilah ia. Dan sesungguhnya Allah ialah Tuhanku dan Tuhan kamu maka sembahlah kamu akan dia inilah jalan yang betul lurus. Kemudian, golongan-golongan, dari kaumnya, itu berselisihan sesama sendiri. Maka kecelakaanlah bagi orang-orang kafir, yang berselisihan, itu, dari apa yang disaksikan pada hari yang besar huru-haranya. Sungguh jelas pendengaran dan penglihatan mereka yang kafir itu semasa mereka datang mengadap kami pada hari akhirat. Tetapi orang-orang yang zalim, dengan perbuatan kufur dan maksiat, pada masa di dunia ini, berada dalam kesesatan yang nyata. Dan berilah amaran, wahai Muhammad peace be upon him, kepada umat manusia seluruhnya tentang hari penyesalan iaitu hari diselesaikan perbicaraan perkara masing-masing pada masa mereka, yang ingkar, di dunia ini berada dalam kelalaian serta mereka pula tidak mahu beriman. Sesungguhnya kamilah yang mewarisi bumi dan segala makhluk yang ada di atasnya, dan kepada kamilah mereka akan dikembalikan. Dan bacakanlah, Wahai Muhammad Peace be upon him, di dalam kitab Al-Quran, ini perihal Nabi Ibrahim, sesungguhnya adalah dia seorang yang amat benar, lagi menjadi Nabi. Ketika dia berkata kepada bapanya, Wahai ayahku, mengapa ayah menyembah benda yang tidak mendengar dan tidak melihat serta tidak dapat menolongmu sedikitpun? Wahai ayahku, sesungguhnya telah datang kepadaku dari ilmu pengetahuan yang tidak pernah datang kepadamu oleh itu ikutlah daku, aku akan memimpinmu ke jalan yang betul. Wahai ayahku, janganlah ayah menyembah syaitan, sesungguhnya syaitan itu adalah menderhaka kepada Allah yang melimpah-limpah rahmatnya. Wahai ayahku, sesungguhnya aku bimbang bahawa ayah akan kena azab dari Allah Ar-Rahman disebabkan ayah menyembah yang lainnya, maka dengan sebab itu akan menjadilah ayah rakan bagi syaitan di dalam neraka. Bapanya, menjawab, patutkah engkau bencikan Tuhan-Tuhanku, wahai Ibrahim? Demi sesungguhnya jika engkau tidak berhenti daripada menyeru dan menasihati daku sudah tentu aku akan melontarmu dengan batu dan ingatlah lebih baik engkau tinggalkan daku sepanjang masa. Nabi Ibrahim berkata, "Selamat tinggallah ayah, aku akan memohon kepada Tuhanku mengampuni dosamu, sesungguhnya dia sentiasa melimpahkan kemurahan ihsannya kepadaku." dan aku akan membawa diri meninggalkan kamu semua serta apa yang kamu sembah yang lain dari Allah dan aku akan beribadat kepada Tuhanku dengan ikhlas mudah-mudahan aku dengan ibadatku kepada Tuhanku itu tidak menjadi hampa dan derhaka seperti kamu Maka apabila dia berhijrah meninggalkan mereka dan apa yang mereka sembah yang lain dari Allah kami kurniakan kepadanya, Ishak anaknya, dan Yaakob, cucunya, dan kedua-duanya kami jadikan berpangkat Nabi. Dan kami kurniakan kepada mereka dari rahmat kami dan kami jadikan bagi mereka sebutan dan pujian yang tinggi dalam kalangan umat manusia dan bacakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, di dalam kitab Al-Quran, ini perihal Nabi Musa, sesungguhnya dia adalah orang pilihan dan adalah dia seorang rasul, lagi Nabi. Dan kami telah menyerunya dari arah sebelah kanan gunung Tursina dan kami dampingkan dia dengan diberi penghormatan berkata dengan kami dan kami kurniakan kepadanya dari rahmat kami, saudaranya, Harun, yang juga berpangkat Nabi. Dan bacakanlah, Wahai Muhammad Peace Be Upon Him, di dalam kitab Al-Quran, ini perihal Nabi Ismail, sesungguhnya dia adalah benar menepati janji dan adalah dia seorang rasul, lagi berpangkat Nabi dan adalah dia menyuruh keluarganya mengerjakan sembahyang dan memberi zakat dan dia pula adalah seorang yang diredai di sisi Tuhannya Dan bacakanlah wahai Muhammad peace be upon him di dalam kitab Al-Quran ini perihal Nabi Idris sesungguhnya adalah dia amat benar tutur katanya dan imannya serta dia seorang nabi dan kami telah mengangkatnya ke tempat yang tinggi darjatnya mereka itulah sebahagian dari nabi-nabi yang telah dikurniakan Allah nikmat yang melimpah-limpah kepada mereka dari keturunan Nabi Adam dan dari keturunan orang-orang yang kami bawa dalam bahtera bersama-sama Nabi Nuh dan dari keturunan Nabi Ibrahim dan dari keturunan Israel dan mereka itu adalah dari orang-orang yang kami beri hidayat petunjuk dan kami pilih Apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah Ar-Rahman, mereka segera sujud serta menangis. Kemudian mereka digantikan oleh keturunan-keturunan yang mencuaikan sembahyang serta menurut hawa nafsu dengan melakukan maksiat, maka mereka akan menghadapi azab dalam neraka. Kecuali orang-orang yang bertaubat dan beriman serta beramal soleh, maka mereka itu akan masuk syurga dan mereka pula tidak dikurangkan pahala sedikit pun. Iaitu, syurga ADN, yang telah dijanjikan oleh Allah Ar-Rahman kepada hamba-hambanya disebabkan kepercayaan mereka akan perkara-perkara yang gaib, sesungguhnya Tuhan itu, janjinya tetap berlaku. Mereka tidak akan mendengar di dalamnya perkataan yang sia-sia tetapi mereka sentiasa mendengar perkataan yang baik-baik dan makan minum untuk mereka disediakan di dalamnya pagi dan petang sepanjang masa. Itulah taman syurga yang kami akan berikan sebagai warisan pusaka kepada orang-orang yang bertakwa dari hamba-hamba kami dan berkatalah malaikat kami tidak turun dari semasa ke semasa melainkan dengan perintah Tuhanmu wahai Muhammad peace be upon him dialah jua yang menguasai serta mentadbirkan apa yang di hadapan kita dan apa yang di belakang kita serta apa yang di antara itu dan tiadalah Tuhanmu itu lupa Tuhan yang mencipta dan mentadbirkan langit dan bumi serta segala yang ada di antara keduanya oleh itu sembahlah engkau akan dia dan bersabarlah dengan tekun tetap dalam beribadat kepadanya adakah engkau mengetahui sesiapa pun yang senama dan sebanding dengannya Dan manusia yang kafir berkata apa apabila aku mati adakah aku akan dibangkitkan hidup semula Patutkah manusia itu berkata demikian dan tidak memikirkan bahawa kami telah menciptakan ia dahulu sedang ia pada masa itu belum ada sebarang apapun? Oleh itu, demi Tuhanmu, wahai Muhammad peace be upon him, Sesungguhnya kami akan himpunkan mereka yang kafir itu beserta syaitan-syaitan di padang mahsyar kemudian kami akan bawa mereka duduk berlutut di keliling neraka jahanam Sesudah itu sesungguhnya kami akan cabut dari tiap-tiap golongan mana-mana orang yang sangat derhaka kepada Allah Ar-Rahman di antara mereka Kemudian, sesungguhnya kami lebih mengetahui akan orang-orang yang lebih patut diseksa dan dibakar dengan api neraka itu. Dan tiada seorang pun di antara kamu melainkan akan sampai kepadanya, yang demikian adalah satu perkara yang mesti berlaku yang telah ditetapkan oleh Tuhanmu. Kemudian kami akan selamatkan orang-orang yang bertakwa dan kami akan biarkan orang-orang yang zalim dengan kekufurannya dan maksiatnya tinggal berlutut di dalam neraka itu. Dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Kami yang jelas nyata, berkatalah orang-orang yang kafir kepada orang-orang yang beriman, puak yang manakah dari kami dan kamu yang lebih baik tempat tinggalnya dan lebih elok majlis perhimpunannya? dan berapa banyak kaum-kaum yang ingkar, sebelum mereka kami telah binasakan, sedang mereka lebih elok alat-alat kesenangannya dan lebih elok keadaannya pada pandangan mata. Katakanlah, wahai Muhammad peace be upon him, Sesiapa yang berada di dalam kesesatan maka biarlah Allah Ar-Rahman melanjutkan baginya satu tempoh yang tertentu hingga apabila mereka melihat apa yang dijanjikan kepada mereka sama ada azab sengsara dunia ataupun azab kiamat maka pada saat itu mereka akan mengetahui siapakah orangnya yang lebih buruk kedudukannya dan lebih lemah penyokong-penyokongnya dan Allah akan menambahi hidayat petunjuk bagi orang-orang yang menurut jalan petunjuk dan amal-amal yang baik yang tetap kekal faedah-faedahnya itu, lebih baik balasan pahalanya di sisi Tuhanmu dan lebih baik kesudahannya. Maka tidakkah engkau merasa hairan memikirkan, wahai Muhammad peace be upon him, akan orang yang kufur ingkar kepada ayat-ayat keterangan kami serta dia berkata, demi sesungguhnya aku akan diberikan harta kekayaan dan anak pinak pada hari akhirat. Adakah dia telah mengetahui akan perkara yang gaib, atau adakah dia telah membuat perjanjian dengan Allah Ar-Rahman mengenainya? Tidak sekali-kali kami akan menulis apa yang dikatakannya dan kami akan tambahi baginya dari azab seksa berganda-ganda. Dan kami akan warisi harta benda dan anak pinak yang dikatakannya itu dan dia akan datang kepada kami dengan seorang diri dan mereka yang kafir menyembah benda-benda yang lain dari Allah sebagai tuhan-tuhan supaya benda-benda yang mereka sembah itu menjadi penolong-penolong yang memberi kemuliaan dan pengaruh kepada mereka Tidak sekali-kali bahkan benda-benda yang mereka pertuhankan itu mengingkari perbuatan mereka menyembahnya dan akan menjadi musuh yang membawa kehinaan kepada mereka Tidakkah engkau mengetahui, wahai Muhammad peace be upon him, bahawa kami telah menghantarkan syaitan-syaitan kepada orang-orang kafir, untuk menggalakkan mereka mengerjakan perbuatan kufur dan maksiat dengan bersungguh-sungguh. Oleh itu, janganlah engkau segera marah terhadap mereka yang ingkar itu, kerana sesungguhnya kami hanya menghitung hari yang sedikit sahaja bilangannya untuk mereka. Ingatlah, hari kami himpunkan orang-orang yang bertakwa untuk menghadap Allah Ar-Rahman, dengan berpasuk-pasukan. Dan kami akan menghalau orang-orang yang bersalah ke neraka jahannam, dalam keadaan dahaga. Mereka tidak berhak mendapat dan memberi syafaat, kecuali orang yang telah mengikat perjanjian, dengan iman dan amal yang soleh, di sisi Allah yang melimpah-limpah rahmatnya. Dan mereka yang kafir berkata, Allah, Ar-Rahman, mempunyai anak. Demi sesungguhnya, kamu telah melakukan satu perkara yang besar salahnya. Langit nyaris-nyaris pecah disebabkan anggapan mereka yang demikian dan bumi pula nyaris-nyaris terbelah serta gunung-ganang pun nyaris-nyaris runtuh ranap. Kerana mereka mendakwa mengatakan Allah Ar-Rahman mempunyai anak. Padahal tiadalah layak bagi Allah Ar-Rahman bahawa Dia mempunyai anak. Tidak ada sesiapa pun di langit dan di bumi melainkan dia akan datang kepada Allah Ar-Rahman sebagai hamba. Demi sesungguhnya, Allah telah mengira mereka, dengan pengetahuannya, serta menghitung mereka satu persatu. Dan mereka masing-masing akan datang mengadapnya pada hari kiamat dengan seorang diri. Titik, sesungguhnya orang-orang yang beriman dan beramal soleh, Allah yang melimpah-limpah rahmatnya akan menanamkan bagi mereka dalam hati orang ramai perasaan kasih sayang. Maka sesungguhnya kami memudahkan turunnya Al-Quran ini dengan bahasamu, Wahai Muhammad peace be upon him, ialah supaya engkau memberi khabar gembira dengannya kepada orang-orang yang bertakwa dan supaya engkau memberi amaran dengannya kepada kaum yang degil dalam kekufurannya. Dan amatlah banyaknya kaum-kaum kafir yang kami telah binasakan sebelum mereka engkau tidak menyedari ataupun mendengar suara yang sayup bagi seseorang pun dari orang-orang yang telah dibinasakan itu